Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kepada semua sahabat-sahabat bicara akhir zaman yang dihormati dan yang dimuliakan oleh Allah SWT. Sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat bicara akhir zaman, untuk video ini kita akan menyaksikan satu tempat yang dirakamkan di dalam hadis baginda Nabi Muhammad SAW. Sebuah tempat yang bernama Lut. Sebuah tempat yang bernama Lut, dan di tempat inilah Dajjal ini akan menemui ajalnya pada Nabi Isa alaihissalam. Dan kita akan melihat beberapa pemenangan yang ada di dalam video ini, dan juga saya akan membacakan beberapa riwayat yang berkaitan kota Lut ini. Sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, yang dimuliakan oleh Allah SWT, pada riwayat An-Nuwas bin Sam'an mengenai Dajjal, yang mana riwayat ini juga semakna dengan riwayat berkaitan Tamim Ad-Dari ataupun yang lebih luas lagi. Sementara itu, Muslim meriwayatkan dari An-Nuwas bin Sam'an radhiyallahu bahawa baginda Rasulullah SAW pernah menceritakan soal Dajjal pada suatu pagi, dan dalam cerita itu baginda meringankan dan memberatkan sehingga kami menyangka dia ada di rumpun pokok kurma. Dan ketika kami mendatangi tempat itu, agaknya baginda Rasulullah SAW mengerti apa yang dimaksudkan oleh kami. Lalu baginda pun bersabda, "Ada apakah dengan kamu?" Dan kami menjawab, "Ya Rasulullah, kamu pernah menceritakan tentang Dajjal pada suatu pagi. Dalam cerita itu kamu meringankan dan memberatkan sehingga kami menyangka dia ada di rumpun pokok kurma." Dan baginda pun bersabda, "Selain Dajjal, ada yang lebih aku khawatirkan terhadap kamu sekalian. Kerana walaupun dia muncul, selagi aku masih ada di tengah kamu, maka aku masih boleh melawannya. Tetapi kalau dia muncul sedang aku sudah tiada lagi di tengah kamu, maka setiap orang harus membela dirinya sendiri. Namun Allah SWT menjadi khalifahku dalam melindungi setiap orang-orang Muslim. Dajjal adalah pemuda yang berambut sangat kerinting, matanya itu menonjol keluar. Aku umpamakan dia seperti Abdul Uzza bin Katan. Barang siapa mengalaminya, maka bacalah permulaan surah Al-Kahfi. Dia akan keluar dari celah perbatasan di antara Syam dan Iraq. Lalu dia akan merosak ke kiri dan merosak ke kanan. Wahai hamba-hamba Allah, maka teguhkanlah hatimu." Kami bertanya, "Ya Rasulullah, berapa lamakah dia tinggal di bumi?" Dijawab oleh baginda, 40 hari. Tetapi yang sehari seperti setahun, lalu sehari seperti sebulan, lalu sehari seperti satu Jumaat, dan lain-lain hari berikutnya seperti hari-hari biasa. Kami bertanya lagi, "Ya Rasulullah, pada hari seperti manakah seperti setahun itu? Apakah kami cukup melakukan solat seperti sehari-hari biasa?" Dan dijawab oleh baginda, "Tidak, tetapi bagilah hari itu dengan ukuran hari-hari biasa." Kami bertanya lagi, "Ya Rasulullah, berapa cepatkah Dajjal menjelajah seluruh bumi? Bagaikan hujan diikut angin." Kemudian Rasulullah SAW menerangkan, dia akan datang kepada satu kaum, lalu dia menyeru kepada mereka, dan mereka pun beriman kepadanya.
dan memenuhi seruannya. Sudah itu dia akan menyuruh langit menurunkan hujan, maka turunlah hujan. Dia akan menyuruh bumi, maka tumbuhlah tanaman, sehingga ternakan mereka boleh pergi merumput sepuas-puasnya, mengucurkan air susu sederas-derasnya, dan nampak pinggangnya padat berisi. Kemudian Dajjal datang kepada suatu kaum dan menyeru mereka, namun mereka menolaknya. Lalu dia pun pergi meninggalkan mereka. Kemudian seorang anak muda, lalu dihentam anak muda itu dengan pedang sampai terbelah menjadi 2 bahagian. Dan jarak di antara kedua-dua bahagian itu sejauh 1 lemparan. Sesudah itu dipanggilnya lagi. Tiba-tiba anak muda itu datang ke hadapannya dengan wajah berseri-seri sambil ketawa. Ketika Dajjal dalam keadaan demikian, maka Allah SWT mengutus Al-Masih Isa bin Maryam. Dia turun di Menara Putih sebelah timur Damsyik, mengenakan 2 pasang pakaian berwarna merah, sambil meletakkan kedua-dua belah tapak tangannya pada sayap 2 malaikat. Dan apabila beliau menganggukkan kepalanya, maka seolah-olah menitiskan air. Dan apabila mengangkat kepalanya, maka seolah-olah berguguran titisan-titisan air itu, bagaikan manik-manik mutiara. Tidak seorang kafir pun yang mencium bau nafasnya kecuali mati. Padahal nafasnya itu dapat tercium sejauh mata memandang. Dan kemudian beliau mencari Dajjal dan akhirnya bertemulah di pintu kota Lut. Lalu dibunuhnya. Kemudian beliau datang kepada kaum yang dipelihara Allah dari Dajjal, dan beliau mengusap wajah-wajah mereka dan mula menceritakan darjat-darjat mereka di dalam syurga. Ketika waktu itu, tiba-tiba Allah SWT menurunkan wahyu kepada baginda Nabi Isa AS. Sesungguhnya aku telah memunculkan beberapa makhlukku, tidak seorang pun mampu memerangi mereka. Dari bawalah hamba-hambaku berlindung ke gunung. Allah SWT membangkitkan kaum Ya'juj dan Ma'juj. Mereka turun dengan cepat dari segala penjuru yang tinggi. Barisan mereka yang terdepan melalui danau Tabariah, lalu meminumnya. Ketika kemudian barisan yang terakhir melewatinya, dan mereka berkata, di sini dulu benar-benar pernah ada air. Dan lalu baginda Nabi Isa AS dan para sahabatnya pun dikepung. Dan dalam keadaan itu, kepala lembu milik seorang daripada mereka itu sangat berharga dari 1000 dinar milik orang dari kamu. Dan oleh itu, beliau dan para sahabatnya pun berdoa kepada Allah SWT. Lalu Allah SWT mengirim pula sejenis ulat ke leher Ya'juj dan Ma'juj, dan mereka semua tewas dalam sekejap. Kemudian beliau dan para sahabatnya turun ke tanah. Maka didapatinya setiap jangkal tanah itu dipenuhi bangkai-bangkai Ya'juj dan Ma'juj yang telah pun membusuk serta berbau hanyir. Lalu beliau dan para sahabatnya berdoa. Maka Allah SWT mengirim sekawanan burung seperti leher unta. Burung-burung itu melempar mereka entah ke mana yang dikehendaki oleh Allah SWT. Dan sesudah itu, Allah SWT menurunkan hujan yang tidak membiarkan satu rumah ataupun sehelai bulu unta sekalipun, kecuali semua disiramnya. Maka Allah SWT pun membersihkan bumi ini sehingga licin seperti kaca. Kemudian dikatakan kepada bumi, tumbuhkanlah buah-buahanmu dan kembalikanlah keberkatanmu. Dan pada hari itu, sekumpulan orang ramai cukup hanya memakan sebiji sahaja buah delima dan berteduh di bawah kulitnya. Demikian pula susu binatang diberikan berkat. Ada seekor unta perahan
dapat mencukupkan sekumpulan orang ramai. Seekor lembu perahan dapat mencukupi satu kabilah, dan juga seekor kambing perahan dapat mencukupi seorang jemaah. Namun tak kala mereka sedang mengalami keberkatan itu, tiba-tiba Allah SWT mengirimkan angin berbau harum. Angin itu akan menerpa ke bawah ketiak mereka, lalu tercabutlah nyawa setiap orang mukmin dan muslim, serta tinggallah orang-orang yang jahat. Maka bersetubuh pula mereka sesama mereka bagaikan kaldai. Terhadap orang-orang seperti itulah kiamat akan terjadi. Jadi sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan, itu adalah sebahagian daripada tafsiran hadis yang menceritakan keadaan di waktu Dajjal akan muncul, sehingga kepada baginda Nabi Isa AS diturunkan ke bumi, dan juga berlakulah misi-misi pencarian, misi-misi peperangan yang dilakukan oleh baginda Nabi Isa untuk mencari dan membunuh Dajjal. Maka Dajjal akan dibunuh di pintu kota Lut. Jadi sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan, apa yang anda lihatkan itu adalah kawasan kota Lut pada masa kini. Jadi pada masa kini ia telah membangun, dan masih ada banyak lagi riwayat-riwayat yang menceritakan berkaitan sirah-sirah ataupun kisah-kisah berkaitan pertempuran Dajjal dan bagaimana ia diburu oleh Nabi Isa AS. Ya sahabat-sahabat, inilah sebahagian apa yang dapat hamba kongsikan, dan jangan lupa untuk subscribe kepada channel Bicara Akhir Zaman ini. Jangan lupa like, share, komen, dan mudah-mudahan kita semua umat-umat Islam, muslimin muslimat di mana saja berada akan dilindungi daripada Allah SWT akan segala fitnah-fitnah Dajjal di akhir zaman. Dan mudah-mudahan Allah SWT akan mempermudahkan segala setiap urusan umat-umat Islam, dan menurunkan dan memberikan limpahan kasih sayangnya kepada semua umat Islam. InsyaAllah kita akan berjumpa pada video akan datang. Sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan sekalian, terima kasih kerana sudi menonton, dan terima kasih kerana anda telah subscribe dan like kepada channel Bicara Akhir Zaman Jadi ini adalah kisah berkaitan tempat di mana Dajjal akan mati di tangan baginda Nabi Isa AS ataupun putera Maryam AS. Dajjal akan mati di kota Lut. InsyaAllah kita akan jumpa lagi sahabat-sahabat sekalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.